Fadli Syari minta pihak sebar tuduhan kemuka negeri dan nama MP yang didakwa terima wang peruntukan. PM Anwar Bidas Muhyiddin, syarat draft MOU peruntukan pembangkang boleh dirunding. PMK berpandangan kenyataan Muhyiddin tolak MOU mungkin kerana tidak mahu isytihar aset. KKM tidak bercadang perluas pelaksanaan lanjutan waktu operasi di KKM sekumpulan individu tarik balik kes mereka berkait vaksinasi COVID-19. Dan keputusan representasi Najib Razak gugurkan tiga lagi pengubahan wang haram akan diketahui 6 Mei depan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi Extra. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstar Malaysia. Ketua Penerangan PAS Pusat Ahmad Padli Syari menggesa pihak yang menyebarkan tuduhan menyebut dengan jelas negeri dan nama ahli parlimen yang didakwa menerima wang peruntukan projek tebatan banjir. Beliau menegaskan bahawa tanpa menamakan dengan jelas, pihak yang menyebarkan kenyataan itu hanya berani berselindung di sebalik tuduhan rambang. Beliau yang juga ahli Parlimen Pasir Mas berkata demikian berikutan penyebaran video yang dikatakan menampilkan kaki tangan pejabat Perdana Menteri yang dipaparkan dalam sebuah podcast TikTok baru-baru ini. Kaki tangan dalam video itu kononnya menerangkan bahawa rumours Perdana Menteri ke-10 marah kerana wang tebatan banjir masuk ke dalam akaun kerajaan negeri dan diagihkan kepada ahli parlimen pembangkang yang tidak menerima sebarang peruntukan. Ahmad Fadli turut menyampaikan kekesalannya terhadap penyebaran fitnah tersebut melalui media sosial. Pembangkang diminta menyertai rundingan berhubung Draft Memorandum Persefahaman MOU Peruntukan Samarata kerana syaratnya sentiasa terbuka untuk rundingan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengulangi banyak pertemuan diadakan dengan Perdana Menteri ketika itu semasa beliau menjadi Ketua Pembangkang. Kenyataan itu bagi membidas pemimpin pembangkang khasnya pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin yang berkata gabungannya mempunyai alasan sah menolak draft itu. Datuk Sri Anwar turut menolak dakwaan ahli Parlimen Pembangkang bergelut dari segi keuangan. Beliau menambah projek di kawasan yang diwakili pembangkang tetap diteruskan, cuma dijalankan terus dan tidak diberikan kepada ahli parlimen. Dalam perkembangan sama, pengarah komunikasi Angkatan Muda Keadilan AMK Haziq Asfar berkata, kenyataan Muhyiddin menolak MOU dengan Kerajaan Perpaduan menimbulkan persoalan tentang kesediaan beliau dalam mengisytiharkan harta. Meskipun pihak berkenaan tidak bersetuju dengan kandungan MOU tersebut, parti itu seharusnya mengambil pendekatan lebih matang melalui cadangan pindaan atau berbincang secara konstruktif. Katanya, keengganan Muhyiddin untuk menandatangani MOU itu boleh dianggap sebagai satu bentuk penolakan terhadap prinsip ketelusan. Perkara itu juga adalah dangkal dan tidak berasas, apatah lagi menimbulkan persoalan mengenai integriti dan keberanian beliau untuk bertanggungjawab terutama dalam soal pengisytiharan harta. Sebelum ini, media melaporkan Muhyiddin menolak MOU disebabkan oleh syarat yang ditetapkan kerajaan disifatkan terlalu ketat dan tidak adil. Tambah Haziq, MOU berkenaan tidak bersifat politik semata-mata tetapi bertujuan untuk menjamin kestabilan negara serta memperkukuh perpaduan nasional. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM setakat ini tidak bercadang memperluaskan pelaksanaan lanjutan waktu operasi IH di Klinik Kesihatan KK. Timbalan Menterinya Dukanisman Awang Sauni berkata, berdasarkan pelaksanaan IH di beberapa klinik terpilih ketika ini, langkah itu didapati tidak banyak menyelesaikan masalah kesesakan terutama di zon hijau Justru KKM masih mengkaji apakah kaedah sesuai untuk mengurangkan kesesakan di zon hijau. Selain terdapat fasiliti diperkenalkan jangka pendek unit di zon kecemasan. Beliau menjawab soalan tambahan lingga Ar Aruna Salam yang ingin mengetahui impak pelaksanaan lanjutan waktu operasi di KK terhadap kesesakan di Jabatan Kecemasan. Lukanisman berkata pelaksanaan IH sejak 2008 bertujuan membantu menyuraikan kesesakan di Zon Hijau, Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital KKM dengan 49 KK melaksanakan IH setakat ini. Umumnya, EH dilaksanakan setiap hari bekerja dari 5 petang hingga 9.30 malam dan Sabtu pada 9 pagi hingga 1 tengah hari. Sekumpulan individu yang memfalkan saman tindakan kelas 60 juta terhadap Perdana Menteri Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dan 23 yang lain berhubung dakwaan komplikasi kesihatan dan kematian dikaitkan dengan vaksinasi COVID-19 menarik balik kes mereka. Memetik laporan FMT, Hakim Mahkamah Tinggi Raja Ahmad Muzanuddin Shah Raja Mozad memerintahkan plaintif membayar kos RM8,000 kepada defendant. Mahkamah juga memberikan mereka kebebasan untuk memfalkan semula saman itu. Sebelum ini, Peguam plaintif Zainuddin Abu Bakar memberitahu mahkamah bahawa mereka memutuskan untuk menarik balik kes itu bagi menilai semula strategi perundangan sebelum mengisi semula. Dalam keputusannya, hakim berkata, beliau memberitahu plaintif dalam pengurusan kes sebelum ini supaya pertimbangan memfalkan semula kes itu kerana kekurangan bukti saintifik iaitu kelemahan utama dalam kes mereka. Keputusan representasi bekas Perdana Menteri Najib Razak bagi menggugurkan tiga lagi pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 27 juta dana SRC International Sendiran Berhad akan diketahui 6 Mei depan. Hakim Mahkamah Tinggi K. Muniandi menetapkan tarikh itu selepas timbalan pendakwa raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul memaklumkan pihaknya memohon tarikh pengurusan kes baharu untuk memaklumkan mengenai keputusan representasi itu. Peguam Syafi'i Abdullah yang mewakili Najib memaklumkan kepada mahkamah bahawa pihaknya akan menyerahkan surat tambahan berhubung representasi itu kepada AGC esok. Surat tersebut bagi mendapatkan maklum balas mengenai representasi yang dihantar kepada AGC pada Ogos 2023. Syafi'i turut memohon tarikh perbicaraan yang telah ditetapkan sebelum ini iaitu pada 19 hingga 23 Mei dan 21 April hingga 25 April 2025 dilapangkan kerana beliau sedang mengendalikan kes One Malaysia Development Berhad (1MDB) dan dua kes jenayah lain. Hakim Muniandi membenarkan tarikh perbicaraan tersebut dilapangkan dan menetapkan pengurusan kes pada 6 Mei untuk pihak pendakwaan memaklumkan mengenai representasi tersebut. Sekian untuk edisi ekstra ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.